Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walana al-bar. Bismillahirrahmanirrahim. Rahimakumullah tuan-tuan dan puan-puan, -tuan. alhamdulillah syukur kepada Allah. Pada pagi yang berbagi ini kita dapat teruskan siri Tadabur Ringkas Surah Yusuf 30 Yang mana kita masih lagi pada permulaan Pembukaan Surah An-Nazi'ah Yang mana pagi, pagi ini kita akan membincangkan ayat yang ketiga Sehingga ayat yang keenam ini, InsyaAllah yang mana ayat yang ketiga ini Allah bersumpah buat kali yang ketiga yang mana sumpah pada ayat yang ketiga ini adalah tentang malaikat-malaikat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah utuskannya. Kalau mesti ingat lagi ayat yang pertama, Allah bersumpah demi malaikat yang mencabut nyawa dengan keras. Ayat yang kedua, Allah Sumpah pula dengan malaikat yang mencabut nyawa dengan lembut. Maka ayat yang ketiga, A'udzu billahi minasy syaithanir Okay. Maksud ayat ini Demi Yang cepat Bergerak Dengan secepat-cepatnya Apakah makna As-sabihati Sabahan kita telah sebutkan pada pengenalan surah Al-Nazi'ah salah satu maksud sumpah pada permulaan surah Al-Nazi'ah ini adalah tentang para malaikat seperti mana kata Al-Imam Ibn Qasir ketika mentafsirkan ayat 3 beliau telah menukilkan kata-kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wasabihati sabah itu adalah merujuk kepada para malaikat. Yang mana para malaikat itu sifat dia apa? Dia cepat bergerak. Maksudnya apa yang Allah perintahkan Tugasan mereka, mereka tak pernah bertangguh-tangguh Tak pernah lambat Tak pernah lewat Apatah lagi, tak pernah tak buat Maknanya, apa saja yang Allah perintahkan Mereka akan bergerak dengan selaju Lajunya Jadi itu adalah sumpah yang ketiga Namun demikian ada taksiran lain mengatakan ia merujuk kepada angin dan pendapat lain tetapi untuk memudahkan perbincangan maka saya hanya menukilkan satu saja pendapat iaitu perbincangan ayat 1 sampai 65 nanti semuanya adalah tentang para malaikat. Okey ayat yang keempat Iaitu Allah menyebutkan tentang sifat malaikat yang keempat. Ciri mereka apa? Fasabiqati sabiqo. Dari yang mendahului dengan kencang maknanya dia punya kelajuan dia tersangat laju. Okay. Kata Ibnu Katsir dalam tafsir beliau, beliau menukirkan pendapat Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, pendapat masyhur Mujani. mujahid Al Saleh dan Al Hasan Al Basri mengatakan ayat yang keempat ini adalah tentang para malaikat. Yang mana kata Al Hasan Al Basri beliau membuat satu tambah maklumat ia lebih cepat kepada keimanan dan kebenaran. Salah satu maksudnya mereka ini dia punya kencang laju dia salah satunya kepada perkara kebaikan mereka adalah di antara yang paling Yang paling pantas untuk Menerima kebaikan keimanan dan sebagainya Jadi ini adalah sifat malaikat yang keempat yang Allah ceritakan Sebab itu kalau mereka diperintah untuk mencabut nyawa Laju mereka akan lakukan Kepantasannya ini hanya diketahui oleh Allah SWT Sebab kita pun tahu tuan-tuan malaikat dah Dari cipta daripada cahaya Dari kelajuan cahaya itu semua orang saja maklum akan kecepatannya baik ayat yang kelima Allah bersumpah eh, berkenaan dengan sifat malaikat yang kelima ayat yang kelima ni para ulama tak sepakat ini pasal malaikat ha, tapi kalau ayat nombor 4 Tiga, dua, satu Para ulama' kaksir tidak sepakat nah, ha, Tetapi kita memilih satu, dua, tiga, empat Berkenaan dengan para malaikat Dan ayat yang kelima Falmudabbirati amru Demi yang mengaturkan Amru urusan kalau tengok ayat ini Amrah macam singular Satu urusan Kalau banyak urusan Umur Tapi kenapa Allah menyebut satu urusan Maknanya walaupun satu je Urusan yang Allah perintahkan Ia sudah merujuk kepada Banyaknya urusan Jadi ayat nombor lima ini Seperti mana tafsiran Ibn sekali lagi Al-Imam al Ibn Qasir rahimahullah seperti mana kata Sayyidina Ali para para tabi'in macam Imam Mujahid Aqa Abu Sani Al-Hasan ramai para ulama mengatakan ayat itu adalah tentang para malaikat sebab itu tuan-tuan kita sedia maklumkan Salah satu rukun iman kita adalah beriman dengan para malaikat. Jadi hikmahnya Allah itu segala urusan-urusan ini ada melibatkan para malaikat. Jadi apa maksud mengutuh mengatur urusan itu? kata al-hasan al-masri rahimahullah mereka mengatur urusan dari langit sampai ke bumi dengan perintah daripada allahnya. nak turunkan hujan inilah malaikat yang Allah sebut ini nak menurunkan rezeki ada malaikat-malaikatnya yang mencabut nyawa ini malaikatnya yang menurunkan sakinah ketenangan ada malaikatnya yang Allah tugaskan untuk mendoakan setiap pagi orang yang dermawan, orang yang baik ada malaikatnya. Yang mengawal depan dan belakang manusia ada malaikatnya. Maknanya kalau nak senaraikan malaikat tu panjang mereka punya urusan mereka. Ada malaikat yang turun mencari mana majlis ilmu diterbang dengan saya sayapnya dia duduk oh majlis ilmu ini. So, ada takwa bagi taqwa pagi ni ada cuba tengok di pembelakang ada ha, ada betul dalam hadiah ni sahih ha. So, selesailah lima ayat yang pertama yang Allah menegaskan dengan menggunakan beberapa sumpah dengan makhluknya yang mulia, yang hebat yang agung maka pada ayat selepasnya apa yang Allah nak tegaskan sebenar-benarnya sampai Allah perlu bersumpah okay. ayat yang ke-6 dia memberi isyarat apa yang Allah nak tegaskan melalui sumpah itu ni dipanggil jawab sumpah Yawma tarjufu rajifah Yama, yaitu pada hari tarjufu rajifah Berlakunya tiupan sangka kalah ini adalah tiupan yang pertama. Nanti saya akan lukirkan tafsiran yang Mu'abbas. Ayat nombor tujuh. Tadba'uha Selepas tiupan yang pertama tadi Adalah tiupan yang kedua okay. Tiupan pertama ada kaitan dengan malaikat tak? Nombor enam Malaikat apa yang meniup sanggah Israfil Ayat nombor tujuh Malaikat apa yang meniup sanggah Israfil Ini bermakna Daripada ayat satu sampai ayat tujuh ia berkenaan dengan para mana ikat yang mana ingat lagi kita sebut tujuan surah Al-Naziat itu apa? Allah nak memaparkan bagaimanakah urusan dunia ini ia melibatkan malaikat dan juga di akhirat pun akan melibatkan para malaikat tetapi dia punya ujung sekali itu adalah cerita tentang hari kiamat. Jadi kita tengok tafsiran Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan ayat nombor ayat nombor 6 dan 7 tadi tu adalah dua tiupan. Tiupan pertama istilah dia apa? Ar yauma tarjufu rajifah. Yang kedua apa? Ra difah tadi. Sebelum kita masuk ayat yang ke-8. Mari kita ulang kembali gabungan surah-surah yang telah kita pelajari sebelum ini. Ingat lagi surah apa? Banyak surah apa? Okay. Tiupan sangka kalah. Seperti kita pernah bentang ringkas sewaktu tafsir surah Al-Ishqaq. Ingat lagi ada berapa? Ada dua. Tiupan satu nak pergi kepada tiupan dua dalam hadis sahih jaraknya empat puluh Empat puluh apa? Tidak dimaklumkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Hurairah pun yang meriwayatkan tentang dua jarak antara tiup satu tiup dua ni pun beliau tidak menjelaskan empat puluh tu apa. Yang pasti ada dua jenis tiupan. Tiupan yang per, tiupan yang pertama jika ia berlaku berlakulah beberapa kejadian. Ingat lagi kejadian itu apa? Saya nukilkan sedikit maklumat ringkas tapi nota lain sekejap eh. Okey, keluar nota depan, depan? Keluar. Keluar tak? Ah, okey, okey. Tak boleh tengok Satu malaikat tengok Okey tengok ya Kita tengok, tengok ya Nampak tak ya. Okey Tadi kita sebut dah Sebenarnya kalau bincang panjang sikit Ada dua pendapat Tiupan ni Ada yang kata tiga tiupan Sangka kala tu Maksudnya malaikat israfil Dia akan gunakan satu alat Seperti al kornu tu Tanduk tu dia tiup supaya keluar bunyi yang sangat kuat tu dia panggil sangka kaya tu. Para ulama taksi berbeza pendapat. Ada yang kata tiga. Ada yang kata dua. Okey. Yang kata tiga tu kita tengok. Dia punya perbincangannya tetapi saya memilih seperti mana pilihan al-Imam Ibnu Kathir, Ibnu Hajar Al-Asqalani mengatakan tiup tu dua je. Tiup pertama siapa dengar dia terkejut batu mati lepas tu dia dulu baru bangkit daripada kubur okey jadi kita tengok perbincangan lanjut apa kejadian yang berlaku okey ni kita buat ringkas saja ni kita gabung surah-surah yang sebelum ini waktu tiup pertama yang berlaku dan itu yaumatarjufur rajifatani makhluk di langit dan di bumi terkejut semua mati malaikat-malaikat di langit makhluk-makhluk semua mati kemudian berlakulah bumi ini digoncangkan macam mana Allah mengoncangkan bumi Allah ada cerita pertama besarnya goncangan itu seperti mana kita belajar dalam surah haji ingat tak ayat-ayat yang awal-awal kalau ada mana-mana penyusu yang menyusukan anak dan tinggalkan wanita hamil kubur maknanya menjadi seperti orang mati. Ini setelah bumi itu digoncangkan. Kemudian peristiwa lain Gunung Gunung Allah akan hancurkan macam mana Allah hancurkan sifat dia? Dia menjadi seperti bulu yang dihamburkan, debu yang berterbangan, umpama pasir yang berterbangan. Ini kita gabunglah Al-Waqi'ah ke surah An-Naba' ke dan macam-macam surah. Okey, berapa peristiwa kita jumpa? Tiga ya. Kemudian peristiwa yang keempat, langit terbelah yang saya letak empat ni nombor-nombor ni bukan untuk menunjukkan susunan tertib bukan ya eh? Ha, taala a'la adakah kejadian kiamat ni langit terbelah dulu ke bumi goncang dulu ke wallahu taala a'la cuma kita dapat tahu senarai kejadian-kejadian itu saja Okey. Perkara yang keempat berlaku apa? Antaranya langit terbelah. Ingat lagi surah in al dengan surah Al-Infitar. Ila s-sama'un fatara, ila s-sama'un syakqat. Ingat lagi? Okey. Kemudian antara perkara kelima berlaku, bintang-bintang jatuh bertemuran. Ini kita dah bincang dalam surah at takwir contohnya. Kemudian yang keenam matahari digulung. Ingat surah apa matahari digulung? At-taqwir idza syamsu kuwirat. Kemudian apa lagi berlaku? Lautan lautan ini dipanaskan. Wa idza biharu fujira wal bahru masjud albana. Okay. Waktu kejadian pertama Kita hidup lagi kan jawapannya hidup kan? Ha? Wallahu a'lam tapi waktu kejadian pertama kiamat ni peristiwa pertama tiupan pertama tu tak ada orang beriman lah. Ya orang jah jahat saja tinggal. Selepas Nabi Isa itu turun, dia bunuh dajjal. Kisah yang maju, dia hidup kat bumi 40 tahun. Lepas tu dia pun wafat, tak lama kemudian orang Islam semua mati Melalui angin yang Allah hantarkan ha, Masa tu tinggal orang-orang yang jahat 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 Baru berlakunya Kejadian Tiupannya Pertama setelah Munculnya ke sepuluh Tanda besar Kiamat okay, Kita ringkatkan sikit lagi uh, Lepas tu berlakulah tiupan yang kedua ni saya gabung sikit ada masa lagi tau kan tak nak keluar pun jauh ni pagar tutup pun. ha. Saya. ok semasa berlaku tiupan kedua sebelum tiupan kedua tu sebenarnya Allah turun hujan tu Allah turun hujan air hujan tu kena kat tulang ekor ni yang ribu waktu kita berjaya surah Yasin tu. Ni tulang kosik ni. Dia ada, ada, satu tulang. Tulang ni yang tak dimakan oleh tanah. Kalau kita mati nanti, semua orang ni dia ada tulang ha, ni. kalau gambar depan, kiri dan belakang Kalau gambar raja Raya ni, dia duduk dekat di sini. Tulang ni. So tulang itulah yang, yang akan kena air hujan. Maka tulang tadi tu tumbuhlah balik daging-daging-dagingnya macam dia mati hidup balik jadi jadi orang ha. kemudian apa yang berlaku tiup sakal, -sakal kedua je maka roh akan kembali kepada jasad yes. ingat lagi wa idhan nufusu zubijan surat Lepas tu kalau roh tu dah kembali kepada jasad dia hidup Allah belah kubur tu, bumi tu maka keluarlah mayat-mayat daripada bumi itu so apabila semua dah keluar maka bumi itu akan menjadi kosong dah lepas tu, Quran cerita ingat balik surah Al-Qari'ah ketika manusia dah keluar tu Allah gambarkan umpama seperti kelkatu wa takunul uh, uh, yauma takunu Allah kata seperti kal manfus ayat dia dalam surah qariah seperti kelkatu lepas sifat seperti kelkatu bertaburan semua apa bangun pada kubur nak gimana ni semua dalam keadaan yang takut Tuhan Lepas tu Allah tukar manusia itu Bersifat seperti pengenalan dekat surat Al-Quran Apabila ada suatu suara yang panggil untuk berinfo ha, Lepas tu, apa lagi berlaku? Ha, yang itu yang kita sambung hari tu sambung cerita yang puak kanan, belah kanan, puak kiri, belah kiri. Ingat lagi buku catatan amal yang simpan dekat Aliyin, dekat Sijin tu. Yang duduk dekat lapisan bumi yang paling bawah, yang duduk pada langit pada atas tu nanti akan dibawa. Datang. Ha, itulah peristiwa ni. Jadi apa lagi berlaku tu panjanglah cerita dia. Nak cerita memang tak sempat. Ya? Eh? Kita tunggu tasiah semua ini nanti. Semua dah tenang Harap-harap kita sambung insyaAllah Baik, terima kasih Cukuplah dengan kadar ini serba ringkas sahaja Apa yang Allah Ta'ala nak sampaikan kepada kita Melalui surah itu Semoga Allah setiasa memberi pengampunan kepada kita Allah menerangkan hati-hati kita dengan cahaya Al-Quran berkata keberkatan, keberkatan Al-Quran aku lukul hadha wa alaihi wa bila tafla alaikum